Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan rumah, musik, ahli pimpinan negeri Selangor, Negara Besar, Saudara Udin Syahri, Saudara Rafizi Ramli, pimpinan dan ketua angkatan muda dan wanita, rakan-rakan saya, saudara mewakili Bersama Nasional, Manah DAP dan saudara-saudari yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama. Memang saya seperti kita ketahui jarang menentuni program parti, dan memang di akar ubi ada yang mengeluh sedikit, tapi atas arahan Tim Besar Selangor saya akan tapi terima kasih atas sudah hadir pimpinan dari semua cabang di Selangor. Tentu cara utamanya ialah menentukan sistem pemilihan yang demokratik ini berjalan terus. Kita ada satu-satu parti yang masih bertegas dan keras untuk meneruskan agenda demokrasi ini. Memang kita bincang panjang, ada rasionalnya seperti mana diputuskan oleh Kaum UMNO untuk mengelakkan daripada semua isu dan tumpu pada pilihan raya umum. Memang saya fikir rasionalnya baik, tetapi saya memilih untuk tetap menekankan bahawa proses demokrasi harus berjalan. Parti ini parti reform yang menuntut kebebasan dan demokrasi. Sukar bagaimanapun kita lalui dan kita harui. Dan saya percaya rakan-rakan sudah matang. Kita lalui zaman yang getir, kita lalui pepecahan, kita lalui pengkhianatan yang paling jijik dan dikesalkan, tetapi kita bangkit semula sebagai satu kekuatan. Dan ini yang penting. Dan kalau kita matang, maka pemilihan ini akan jauh lebih waras dan bijaksana. Dan dengan pengalaman ini, dan kuasa disiplin, dan kuasa pilihan parti, tentu akan jauh lebih keras dan tegas untuk memastikan peraturan dan disiplin di parti. Apa arti tuntutan perubahan? Apa arti tuntutan keadilan? Apa arti negara hukum dan rule of law? Kalau pejuang penggerak parti reformis tidak menghormati prinsip-prinsip. Jadi saya sama seperti mana saudara Udin tadi dan Rafizi dalam lontaran idea sangat positif dan menggesa pemilihan yang diteruskan. Pilih pimpinan yang boleh berkhidmat dengan baik. Sudah harus ingat, kita pikul sebab besar. Kalau ada di cabang, ada mereka pusat. Tidak mungkin kita pertahankan kebobrokan yang ada dalam sistem politik dalam negara. Dari itu, saya akan cukup tentang pemilihan. Memang seperti biasa dalam pemilihan, semua yang tanya saya, semua saya kata baik, dan semua mengatakan semua calon PM, calon presiden. Saya nak beritahu, elakkan begitu, kempen atas kekuatan sendiri, kempen atas idealisme dan semangat perjuangan. Kempen atas agenda dan program yang dilaksanakan. Baik, kita sudah mencicap lebih 2 tahun dalam kerajaan, dan kerajaan ini kukuh kerana semangat penyufakatan di dalam pimpinan.
Sebab di mana-mana saya selain daripada kita paham keperluan untuk keadilan di bidang mana dalam Pakatan Harapan, kita tidak pernah meremehkan, malah kita menghargai dukungan rakan-rakan kita, terutamanya UMNO di bawah pimpinan Dato' Sri Zahid Hamidi. Kemudian GPS JPS yang bersama dan tidak langsung melayani segala percobaan merusakkan kerukunan dan program daerah kita. Jangan anggap pengalaman kita yang lebih mudah sama dengan pengalaman lain. Apa yang dilalui oleh rakan-rakan kita yang sudah terlalu itu jauh lebih tinggi. Kerana mereka mengalami satu episod yang amat mengejutkan, menggemparkan, dan kekalahan, kemudian muncul semula dan keretakan dan pengkhianatan yang jauh lebih besar daripada kita alami. Tapi saya depan sudah melihat bahawa kita berganti kerjasama, muafakat dan semangat yang ditunjukkan oleh pimpinan UMNO. Negara ini dan negara berbagai kaum, berbagai agama. Apa mengira pandangan lain-lain? Saya nak sebut keadilan dari awal ditegakkan dengan menekankan prinsip perlembagaan. Soal Islam, agama persekutuan tidak pernah orang Melayu, Cina, India, Iban, Kanada dalam hati mereka. Bahasa, hak keistimewaan Melayu dan negara-negara Melayu. Walaupun kita diasah, dikecam, terutama dalam berdamping dengan DAP amanah tentunya kesetiaan itu dari awal. Tapi kita tidak pernah berganti. Bahawa parti ada juga parti berbagai kaum. Ada yang bangkitkan ini sebagai satu masalah. Tidak. Ada yang kurang faham, orang yang turunnya pejuang kebangsaan, parti Melayu, Islam, tapi tak pernah faham bahawa dalam data negara kita itu bersekutu bertambah mutu. Bersekutu apa? Bersekutu ada berbagai kaum, berbagai agama, berbagai budaya, berbagai wilayah. Kalau itu pun tak faham, bagaimana boleh pimpin parti dalam negara kita? Ini bukan soal keadilan mengularkan. Bila disetujui oleh bapak-bapak kemerdekaan yang boleh bersekutu bertambah mutu, maknanya melihat keperbagaian itu, kaum, budaya, bahasa itu yang boleh meningkatkan mutu rakyat dan negara kita. Tetapi asasnya tentang bahasa, tentang agama, tentang budaya dan hak keistimewaan dan rakyat itu tak pernah kita percayai. Dan sebab itu saya tidak mau mengambil sikap bermaaf, apologetik atau defensif dalam soal ini. Memang suka di Eropa, the far right, di benar Islami tadi. Sudah kok banyak internasional dari siapa? Mana kalau ahli juga sama dari dia harus selalu ini Eropa, Amerika. Saya dapat saya. Di luar Amerika, pahaman melampau, anti kulit hitam, Islamofobia, anti minority itu berkembang. Apa kita kena ikut terus ini? Ya. Kita tegak sebagai pertama orang Islam. Dan karamah insaniah itu menerima keperbagaian. Untuk apa? Untuk lita'arafu, hormat, memuliakan dan kenal
urusan Al-Quran, bukan kebenaran kebencian. Kita tegak dengan akidah kita, dengan akhlak kita, tapi dengan contoh yang baik, bukan dengan kebencian. Ini di tanah kebencian sama negara ini, langsung tak boleh terima yang lain. Saya bukan jadi champion DAP atau champion Cina atau India dan lain, tapi saya rasa sebagai rakyat yang kasih negara ini, perjuangkanlah, pertahankanlah hak lain di kepentingan lain, tapi jaga supaya kasih kita, adil kita itu kepada semua Cina, India, rakyat negara. Now if it means having to lose some votes, be it. We will continue to fight and fight hard untuk pertahankan prinsip. Kemana boleh? Seorang cara, ambil saja apa isu pun. Pulau Pinang, Kristian dah ambil alih. Saya tahu guna sila-sila kasar macam dulu. Boleh kalau menang Pakaian Harapan, anak-anak sekolah tak boleh lagi pakai baju kurung dan dulu semua sekali. Saya tak pergi sekali lagi boleh nak tengok orang-orang pergi sekali. Apa kan isu dah pakai, tetapi masalahnya ini tak ada percaya. Saya pernah campaign di Johor Bahru, kerana di Pulau Pinang sudah tidak ada asal. Betul, karena dia tanya orang yang tak benar. Saudara, apakah boleh kita izinkan ini terus? Apakah sudah ingat Malaysia itu selamat kalau sikap begini terus? Apakah Melayu boleh maju kerana hina orang lain? Orang Melayu maju kerana pimpinannya itu bersih dan tidak korup. Orang Melayu boleh maju dan mampu terangkan kalau pilih pimpinan yang kasih pada rakyatnya, bela nasib Melayu dan tidak sakau ratus-ratus juta di bawah mereka dan mereka. Berjuang Melayu. Anak 1 bilion itu yang diistihar, bukan dituduh. Kemudian jadi tak ada suarakan di sana sini tentang nasib lain, habis orang lain. Dan kita kadang-kadang sini keadilan ini betul seperti yang saya beritahu tadi, mudah macam slow sikit. Pasal menjaga kembali saya itu, tapi saya di yang dengan sama ya, di luar belum tahu lagi. Sudah tahu ini battle for the heart and minds. Ini dengan menerangkan dengan keyakinan kita. Pertama, menyatakan bahawa kita selesa lebih yakin masyarakat kita, rakyat kita boleh diangkat martabat dengan pimpinan negara pada satu pasukan yang bersih. Jabatan menteri, menteri besar, menteri keuangan dan menteri itu bersijil untuk mengubah kekayaan. Kita harus ingat ini. Kemudian kekuatan kita, kekuatan politik yang stabil dan negara yang damai. Berapa negara yang hancur karena persetujuan kau, suku kau, agama. Kita harus selamatkan. Sebab kita kata keadilan ini mesti ingat dan terang, not defensive. Kita on the right track. Memuliakan insan, karamah insan. Walau tak karena bani Adam itu Allah angkat darjat dan karamah manusia. Untuk kita ada akidah kita, akhlak kita, keyakinan kita, tapi tidak pernah menang dengan mencaci dan menghina orang. Menang kerana membina kekuatan kita.
kekuatan keyakinan, kekuatan akhlak, dan kekuatan kerja, dan kekuatan kepintaran pemikiran kita. Kecerdasan ini yang memungkinkan kita tewas atau enggak. Jadi saya minta rekan-rekan di semua peringkat faham. Ini bukan masalah ideologi, kadang-kadang dalam keadilan ini minoriti ada masalah. Ada cabang kadang-kadang dikuasai oleh satu kaum minoriti. Dia berkumpul semua. Itu masalah, tak pernah belajar. Ini tidak membantu kita. Jadi di cabang-cabang kita ingat, cabang pengundi 60 atau 65% Melayu, anggota 60% Melayu, pimpinan semuanya yang bukan Melayu. Sebab itu kita atur supaya peraturan-peraturan memastikan penyertaan semua. Ada cabang mungkin 20% Cina dan 10% India. Tapi dalam cabang langsung tidak ada India dan Cina. Jadi harus dibetulkan dalam pemilihan, pemikiran. Tak pernah lari dari semangat perwakilan. Kalau betul nak tolong Melayu, saya jawab senang. Betul tolong Melayu. Tengok istilah harta masing-masing. Kalau dah cecahkan 7 juta bilion, bagilah setengah kepada orang Melayu. Tak mau tak? Tak ada jawab. Kalau nak sudah nak harap pas bersatu. Mereka dalam kempen bercakap Fuad Musbah Afi, kita ini pembantu, pejuang, pembela golongan duafa wal masakin, golongan tertindas. Tapi bila bercakap di corong, di parlemen, di kampung-kampung, mereka ini pembela perasuan, pembela golongan maha kaya, dan tak pernah bicara soal orang-orang kecil yang tertindas. Jadi susah bagaimana? Kalau betul orang ada kekayaan tu, pasal tak dengki dia kaya, lagi pun dia dah tua, lagi pun dia sakit, lagi pun dia ada jasa. Saya jawab dulu, jangan cakap soal jasa. Ketua kampung pun berjasa, penghulu pun berjasa, kerana pun berjasa. Dan kalau dia tak izinkan ketua kampung curi ayam, salah, maka pemimpin besar yang berjasa yang curi beratus juta dan berbilion ringgit pun, walaupun berjasa, mesti disiasat. Kalau ada bukti didakwa, kalau ada bukti dipenjarakan, baru betul ada perubahan dari itu. Jadi saudara yang sekalian, balik kepada jenama lain. Kita tak pernah tinggalkan. Saya di kabinet itu ada Cina, ada India. Ya, kita tak boleh cakap ajaran lain sebenarnya UMNO, tak ada masalah. Tapi dia ada dari Sabah, ada Sarawak, ada Kristian, ada Bugis. Tapi sebagai dasar, asalkan tidak khianat, tidak mendengar yang menindas, ajaran lain kita itu lebih teratur dan tersusun. Saya jawab di parlemen baru ini, sejak merdeka 1957, tanah Sungai Besi yang kita ambil balik daripada syarikat asing sekarang jadi milik kerajaan. 400 ekar lebih. Pertama kali dalam sejarah sejak 1957 merdeka, kita isytiharkan 50 ekar tanah paling berharga di Kuala Lumpur sebagai tanah reserve land. Dan kita tinggalkan pada kawan-kawan kita. Yang lain kita bangunkan. Pagi tadi di Mahametri kita minta khazanah dan bandaraya menerangkan seluruh kawasan pada mereka bangunan Soekarno bersamaan. Kereta api dalam Melayu sampai Karkosa itu dijadikan seluruhnya itu
Palubu Heritage Warisan. Saya sembah kepada Tuan Sultan Selangor, Dr. Saudara Samad, itu dikekalkan sebagai tanggal warisan Kesultanan Melayu yang agung pada satu ketika. Tapi sebagai satu negara berbagai kaum, dia akan pastikan ada kawasan-kawasan di mana dikembangkan, ditunjukkan penyertaan budaya Cina, budaya India, Iban, Kadazan, sama. Dan itu ingat, pertama kali dalam sejarah sepanjang tahun bermula dengan hampir $1 bilion awal di atas kita kekalkan satu Palubu warisan Palubu taman warisan yang besar ada difikir oleh Perikatan Nasional tidak. Jadi jangan sembang bergebang soal Melayu. Kamu hanya hasut Melayu untuk puasa. Bila kamu ada puasa, kamu akan fikir soal Melayu. Kamu fikir nak bina kekayaan kamu sendiri. Bila kamu ada puasa, kamu tak ada judi daripada 8 naik 22. Kan? Lama-lama kamu sekarang UMNO Barisan Nasional. Masa UMNO BN daripada 22 ke 8. Masa Perikatan Nasional dengan Parti Islam PAS dah bersatu dari 8 naik 22. Apabila kamu jerit sana sini, kami pertahankan Islam dan syariah mana yang izinkan judi ditambah. Jadi sudah harus jelas dalam jawabannya. Sekarang heboh soal pembangunan semula bandar. Undang pembangunan semula bandar. Kalau sudah tahu di PG, di flat lama, di Sri Perlis, Pantura, setiap tahun 60-an, satu bilik, satu tandas, keluarga 6. Sekarang saya dalam diri. Kebetulan di mana dulu saya pernah lihat di sana sebab ada sedikit kebakaran. Jadi saya pikir ada kuasa. Bagaimana? Boleh. Sebab undang itu menuntut kita mendapat tujuan semua. Jadi ada di dalam Turazak satu projek. Semua seluruh surat tak setuju datang. Nak kena buat acquisition mahkamah bertahun-tahun. 5-6 tahun tak dapat. Kita lihat pengalaman kota-kota besar lain. Asalkan ada 80%, 75%, tidak undi. Apa syaratnya? Rumah itu mesti lebih besar daripada sekarang. 3 bilik, 2 tandas. Harga bila sendirinya akan meningkat 2 atau 3 kali lagi. Nak bela cara begini. Oh, ditentang lewat demonstrasi. Menentang tentang apa? Kamu khianat. Kamu tentang usaha nak bela nasib Melayu miskin dan India miskin dan Cina miskin. Kamu ini wakil siapa? Wakil pengkhianat yang tidak akan bantu rakyat yang susah. Jangan saya itu marah. Apa? Saya senang nak cari dana berbilion dan dapatkan penyertaan swasta dengan suntikan kerajaan. Kamu tidak 3 bulan dapat apa? Tak fikir ini kelompok paling miskin di mana. Dan sekarang kamu tunjuk jago. Kamu tunjuk jago, kamu tunjuk kebodohan dan cara kamu khianat semata-mata kerana nafsu kuasa dan asal dengki dengan kerja. Kalau dia kritik kita yang tak betul, saya terima. Cadangan yang baik kita terima. Tapi cadangan untuk bangunkan kelompok termiskin di mana? Bukan tetap. Di Sri Perlis saya dengar majoriti Melayu. Ramai media. Kelompok kecil-kecil. Saya tak kira tahu. Ya betul kebetulan majoriti Melayu.
Bagilah harapan pada dia. Sampai bila? 60 tahun umat Islam, atau 50 tahun pimpinan kerajaan sini berganti, kemudian tidak ada yang dilakukan. Jadi inilah keadaannya di Malaysia. Cadangan yang baik nak bela rakyat miskin ditentang oleh para pengkhianat pembangkang. Cadangan tidak ada. Dia tak fikir. Cuma pernah kita cakap sekali bagaimana nak bantu rumah komuni, rumah bangsa yang teruk dampak apa. Tak boleh. Bila kita cadang, dia cadang. Jadi tahu kalau kita percaya harapan dia untuk bertambah di Malaysia sebagai penguasa habis sekali. Dan tugas kita mesti pastikan kekuatan kita kekal. Kekuatan perpaduan kerajaan madani ini kekal, dan kalahkan, lenyapkan suara-suara sumbang pengkhianat yang menghasut dan menghalang pembangunan rakyat. Ini memang betul. Minggu lalu saya jemput Menteri Besar Kelantan dan saya berjawab. Tahu sebab apa? Saya nak percepatkan program Jabatan Banjir. Karena saya tak sampai hati. Tiap tahun, dari masa saya universiti kali pertama ke Kelantan sampai sekarang, tiap tahun banjir. Buat sikit sana, buat sikit tak selesai. Saya minta dan Fadilah dan Petro, kita boleh tak kalau kita percepatkan? Boleh, tapi dana besar. Tapi dana tidak mula tahun ini. Kita mula tahun ini akan nak belajar semua 2 minggu tahun ini. Jadi kena boleh. Jadi pasal 1, 2, 3 Sungai Rantau Panjang, sungai di Rantau Panjang, tempatan banjir Rantau Panjang, Sungai Golok. Dan saya hubungi dengan kerajaan Thailand buat jembatan Sungai Golok Rantau Panjang. Hubungi dengan Perdana Menteri Thai korek muara Sungai Golok. Kita lakukan itu untuk selamatkan rakyat Kelantan walaupun mereka masih membangkang. Dan saya minta dari bersama percepatkan proses pengambilan air tanah. Selesai 6 bulan pengambilan air tanah, kita lancarkan proyek itu. Sudah pas peta Kelantan, dan dalam 33 bulan pemerintah apa yang dibuat? Ada program jabatan banjir yang boleh menyelesaikan masalah? Tidak. Yang ada program jabatan banjir ikut rundingan terus. Tahu berarti maksud rundingan terus? Dia rundingan terus masuk. Kita sekarang berhalang rundingan terus. Mesti ada proses tadi. Semalam saya di Kedah disambut oleh sahabat Sulami Sanusi. Dan kerajaan negeri diminta percepatkan proses pengambilan tanah supaya kita boleh bantu tingkatkan produktiviti padi sampai di mana dilakukan di sekitar yang kita tak ada dari sini. Kita tengok bagaimana boleh kita tingkatkan 5, 6, 7, 8, 9 musim dalam 2 tahun. Kerana kalau tidak masa beras pun ini tak selesai. Juga apa peruntukan kita pada teruskan RM1 bilion untuk kawasan penanaman salera. Dan saya beritahu, saya tahu sebahagian besar peserta padi itu untuk tengah atas. Tapi itu beza. Kita mau tegakkan kerajaan yang adil. Tetapi akar umbi kita mesti skill. Berikan pencerahan, berikan maklumat. Mereka selalu di parlimen dia kata, mengapa nak mungkin dulu? Kamu dah takut. Bukan kita mungkin, kita balik. Sebab itu dia takut istilah ketimbangan. Tahun ini ditimbang 2 tahun yang lalu. Tahun ini ditimbang 2021. Dia juga takut.
Jadi saudara-saudari, saya beri beberapa contoh kes yang dibawa di kasus. Malam tadi alhamdulillah kebijaksanaan dari Kesanan Sultan Tuanku Sultan Pahang, maka acara tujuan mereka nak tunggal Israel gagal. Tuanku Sultan minta kerajaan negeri di bawah pimpinan Nusriwan Rusdi mengajukan majlis, dan dalam ucapan Tuanku Sultan jelaskan pertama dengan politika kehadiran dia, keduanya adalah dia ikut proses undang-undang, ikut strategi baik. Hari ini semua murah, baru dia tak ada modal. Sebab tu gagah bukan sekarang ni pejuang-pejuang. Tapi ada Sultan Datuk Seri Najib, itu sudah tahu semua. Yang masa suruh geledah dan tangkap dan rampas semua ni masa Mahathir Perdana Menteri. Yang mula siasat dan dakwah masa Mahathir Perdana Menteri. Yang hukum yang masukkan Seri Najib penjara itu Ismail Sabri. Yang kena kutuk sana aku pegang ada dong. Saya kata apa dia? Ini salah PMX. Inilah kelucuan. Dan penyokong-penyokong yang walau dia tak boleh fikir. Walau sebab we must be defensive. Saya tak mau jelaskan lagi tentang kejayaan kita luar biasa. Alhamdulillah. In teamwork, pasukan kita semua. Kerajaan negeri. Catatan kejayaan kerajaan negeri selama di bawah Habib Nurul itu sangat berbangga. Ini tak berkaitan dengan pemilihan. Pelaporan di Malaysia itu pelaporan tinggi yang harus tercapai. Pagi tadi sebelum kabinet, rekan-rekan menteri tahu kita tengah bincang tentang kemasukan teknologi ARM yang begitu canggih, dari chips dan pad dan desain sebagai laptop. Tapi yang memiliki saham saya lah Masa Istifan, ya, yang dia tahu saja punya paling kaya di dunia, di antara terkaya di dunia online. Dan dia beritahu saya, dia kata yes, kita desain dan setuju Malaysia sebagai di antara atau negeri utama untuk kita jadikan sebagai markas gerakan ekonomi. Dan dia kita tahu juga itu pelaku besar dari segi data center AI di Sulawesi Selatan kan. Dan dia kata insyaAllah, dia tak kata insyaAllah saya jadi kita tengok kalau komen kalau boleh nanti dia kata tengok pas dia jadi malah saya tengok anu ucapan dia sebut masa Islam kata insyaAllah mana dia tidak cakap pernah. How do you fight with jokers? Dia pelaku besar, dia janji dengan Trump 100 billion. Banyak masalah 500 billion sebenarnya 500 billion US dollars. Itu di Amerika Serikat dia boleh siap tak sebut begini. Dia kata dia nak ini dia mencoba tidak ada lagi. Baik, jadi saya tak perlu lebih contoh lain lagi. Gusto. Saya pergi ke Vietnam, ada tertangguh perundingan petrol Vietnam dengan Petronas. Tak sambung. Cakap dengan Perdana Menteri. Depan saya, depan Tan Sri Tibur Taufik, depan Chairman Petro Vietnam, dia kata, okay, Prime Minister, sudah done in May, when I come to Kuala Lumpur, we will sign the agreement.
Hampir 2 tahun yang lalu, Presiden Lula Brazil, dia telefon saya kenal lama dia, sama-sama Mas Suji, sudah membangga. Dia call, dia said, "We want Petronas to come in." Saya kata, saya tak boleh. Lalu saya boleh kemukakan kepada Petronas, dia akan buat kajian, dia buat proses dia, kerana dia big international company. Dia kata, "No, I can assure you," dia ada 2 lapangan yang baik saya reserve untuk Petronas. Jadi dari sini saya pergi ke Petronas, dia mau pergi. Jadi bila saya sampai ke sana 2 bulan lalu, Petronas sudah bermula bergerak dan carikan juga. Jadi hubungan baik itu membantu. UAE yang belum pernah beri permainan syarikat selain daripada Eropah dan Amerika, tahun lalu meluluskan kawasan cari-cari untuk Petronas of Abu Dhabi. Terus saya yakin insyaAllah politik kita stabil dan kuat, fokus kita kepada ekonomi jelas, dasar-dasar kita harus jelas, dan pentadbiran harus efisien, cekap, elak daripada penyelewengan dan rasuah. Dan parti Indo ini harus kekal, kuat dan mantap, insyaAllah kita. Jadi saya mengenai dapat saya sampaikan, saya belum cakap panjang sikit dan lama. Saya cakap pada kawan-kawan. Jadi dia sejauh itu kira umumnya apa? Kira memang kisah yang tapi janganlah berada boleh hukum dulu seperti tadi dia tidak mau revisi nanti sure saya di antara orang sokong supaya kada tenang kita tidak buat keputusan untuk memaksa, cuma kita hanya memberi nasihat kalau boleh. Saya nak amanah dengan visi berbagai laluan yang tidak. Jadi dia kata yang paling suruh ulami umum tadi. Baik, terima kasih sekali lagi sudah percaya. Ada mission kita kena beri kuat, baik, dan kita kena selamatkan negara. Reformasi, lawan tegak, lawan sampah.